Ini namanya pisang bakau. Bukan pisang dibakau atau pisang pakcik bakau, tapi namanya pisang bakau. Mau ikut Mak Teh? Mak Teh nak masak gulai lemak pisang bakau. Bahan-bahannya pisang, ikan bilis, cili merah, cili padi, serai, kunyit, isi kunyit, santan, bawang merah. Assalamualaikum. Kita memasak pula. Tengok ni, pisang ni Mak Teh siap je kulit dia. Siap kulit. Gitu. Jangan kupas. Koyok atau siat. Okey. Lepas tu ni lada yang dah Mak Teh blend dengan kunyit itu. Santan, bawang, bawang Mak Teh hirih, ikan bilis dan serai yang dah diketuk. Itu bahan. Mari kita memasukkan santan. Bismillahirrahmanirrahim. Santan pekat. Jangan pekat sangat. Sedang molek lah. Masukkan lada tadi dengan kunyit hidup. Panaskan api. Gitu. Lepas tu, masukkan ikan bilis, bawang merah dan serai. Masukkan garam, sekeping asam. Masukkan garam dan sekeping asam. Masukkan serbuk perasa bagi orang yang suka makan serbuk perasa. Setengah rasa timbuk. Godek. Jangan dia bakir. Nanti santan dia buku-buku tak sedap. Okey, dah siap. Dah meregoh pakai dah siap. Kita masukkan pisang tu. Bismillahirrahmanirrahim. Senang je. Dah masuk. Bolehlah kita kawal. Jangan terlalu lembik pisang tu. Alhamdulillah. Kita mengaut. Jika ada yang tak gemar makan ikan bilis, boleh taruh udang kering. Bismillahirrahmanirrahim. Taruh udang kering pun sedap juga. Inilah dia gulai lemak pisang bakau. Boleh gantikan ikan bilis dengan udang kering. Untuk pastikan gulai lemak sedap, tiasalah kacau santan di atas dapur supaya dia tidak bakir, tidak berketul-ketul. Siapa yang belum pernah masak gulai pisang, cubalah tiru Mak Teh ni.